aspek ke perkembangan sukan. Membawa semangat berada di kedudukan ketiga teratas Liga Super musim ini, pasukan Kedah Darul Aman KDA FC melancarkan kit jersey ketiganya bagi musim 2021. Pelancaran kit berkenaan dibuat menerusi akaun sosial media rasmi KDA FC dengan slogan "The Pride Makes the Man". Video berdurasi 1 minit 22 saat itu memaparkan pemain tonggak helang merah tersebut menyarung jersi serba baru berwarna putih dipadankan dengan kemasan logo serta tulisan unik berwarna krom perak. Rata-rata peminat menzahirkan keterujaan menyaksikan penampilan luar daripada kelaziman Kedah yang sebati dengan warna hijau kuning. Pratempahan kit secara eksklusif juga telah dibuka buat peminat menerusi laman sesawang rasmi KDA FC.